Main lagi, bro. Lah. Wush. Lumayan, broku. Wush. Eh, lumayan apa sih? Wush. Wah, mantep, bro. Wah, iki cek numpuk buaya bro sih ah. Dan oh, marem bro. Si akeh buaya bro. Oke. Okay. Ush. Mantap bro. Enak nih. Bro. Cukup satu saja bro. Mantep bro ya. Mantol. Ush. Loro. Wah. Oh, kayak samurai ya pokoknya malah. Lah, satu, ada dua bro. Tarik. Mateng toh lisan? Mateng toh? Oke, dua. Mateng bro, cocok nih bro. Nah, aku lu sesek aneh bro. Nah, dan ketok. Ada dua bro. Satu lagi itu, jos. Oke, bayo merah merona ya bro. Lah, wush, mantap broku. Jos. Main lagi bro. Lah. Wush. Lumayan broku. Mantol lagi bro. Wah, lumayan apa sih? Wush. Wah, mantep bro. Yes. Wah. Naik bro. Ush. Lah. Wes.
Wush. Wah, marem broku. Beh, pora sak rong kintal ya, Dik. Burung. Wah, suka apa ini kono ini. Wah. Wuhuy. Kurang enak rong kintal mu, Bro. Kurang sidik paling. Hes, jos. Yo numpuk juga buaya, Bro. Main nih, Bro. Peh, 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 peh. Lah. Ush. Momot eh. Sita ada lah. Satu saja, Bro. Alhamdulillah. Puh, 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 puh. Banyak di sana tuh, Bro. Wah, brondol di sana, Bro. Lah, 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 lah. Wush. Brondol juga ya, Bro. Wush. Just gandos tenan, Bro. Wush. Lah. Oke, lumayan. Sip. Yang merah merona gian, Bro. Nah. Oke. Sip. Ush. Jos gandos, weleh-weleh, Bro. Lumayan, Bro. Satu, dua, nih. Tiga, empat. Tambah-tambah, Bro. Lah. Pah, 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 pah. Cek numpuk, Bro. Ah. Ten. Arek. Oh. Lah. Ush. Mantep, broku. Mateng lu. Entah alasan. Ge mana ngarep. Jos, jos, jos. Oke. Mantul, broku.